Assalamualaikum, good day. Ini kita masuk long term financing exercises. Kita nak tengok contoh soalan final exam. Okey, ini adalah formula yang saya sediakan dalam nota di bankers, anda boleh tengok ya. So this one of cost lah. So kita nak tengok cost mana yang paling rendah in term of percentage ya. Cost tu dalam bentuk percentage. So ini nak dapat jawapan percentage kena jawab 100% lah, kena darab 100 100 100 kan. So this one debt, preference share and common share. Stock dan share samalah ya. And then, semua di dalam ini mestilah berbentuk RM. Jadi, baru kita dapat 100, baru kita dapat dalam rate. Eh, sini pun sama juga, mestilah dalam RM. Jika anda belum dapat dalam RM, convert into RM first. Alright, cuba tengok contoh soalan ni. Oktober 2016, R&R raised 3 million for its 10 budget. So, dia nak cari 3 juta daripada orang awam. The company is considering financing sources to meet its requirement. Okay, dia mesti bagi tiga lah biasanya. Number one, common stock. Ikut sukalah dia nak bagi apa dulu. Common stock. Lepas tu dia bagi bond dan dia bagi preference share. Okay. Di sini dia bagi maklumat-maklumat yang kita perlu. Kira lah ya. Dan dia kata calculate each cost. So, semua kena calculate. Dan ada sini ada tax. Bila dia cakap tax, kena pakai untuk bond. Nombor dua lah. Tax bracket. Dan pilih financing yang paling rendah. And why? Justify because it's the lowest lah. Alright, kita tengok number 1, kita tengok common stock So common stock yang paling masukkan ni, dia punya price adalah RM30. So this one, price of common stock di bawah ni. Issue cost ataupun flotation cost adalah RM28. This one is issue cost RM28.50, which is the price of the stock. So maksudnya dia harga dia RM30, tapi dia keluarkan dijual harga RM28.50. Dividend paid RM1. So this one dividend lah, dividend yang dah dibayar adalah DO. DO So yang ni D1. Jadi D1 plus G lah. Jadi RM1 1 tambah 0.05 dapatlah D1. Dan G adalah 5%, 0.05 lah. Sini pun 0.05. So masukkan semua figure, cost of common stock kita akan dapat 8.96%. Okay, common stock dia tak ada tax So 8.96. Then, kita masuk kepada cost of debt. So, this one, cost of debt adalah kita kena kira yield to maturity. Iaitu kita punya approximate method to calculate cost of debt. Cost of debt ni ada tax nanti kita kena kira. So, masukkan formula bond. Di sini YTM, samalah cost of debt. So, kita punya market price RM960, dijual at discount Patutnya harga bond adalah RM1,000. Disell at discount RM960. The coupon rate yang dia punya benefit tiap-tiap tahun dapat 8%, iaitu coupon 8%. Darab RM1,000, RM80 lah dia dah akan dapat Sebab kita convert semua dalam RM. And float cost adalah 10% daripada selling price. This is RM96 lah, 10% darab RM960. And dengan 10 years dan tax bracket 25%. So substitute this one is coupon. Coupon bond price, this one is adalah bond valuation ataupun the par value RM1,000, tolak bond price, tolak flotation cost, this one FC flotation cost bagi N 10 tahun tempoh maturity, RM1,000 balik semula, tambah tadi atas tolak bawah tambah RM960 bond value ataupun bond price, tolak RM996 float cost bagi 2. Selesaikan yang di atas tambah 80, selesaikan di bawah, baru yang atas bagi yang bawah darab 100% dapat 10.04. Dan kita ada tax bracket kita adalah 25%. So KD yang kita dah dapat tadi, cost of debt after tax 1 tolak T, dapatlah 7.53. After tax dia lebih murah daripada before tax. Okay, then last sekali cost of preference share, ini yang paling mudah sekali. This is the formula. Dividend dia fix, so tak kira lah D1 or D0. So sama je, D dia tetap RM5, tiap-tiap tahun akan dapat. So fixed cost, fixed dividend. And the flotation cost 5% from RM100, so RM5. The price of the preference share is RM80 RM80. The sell discount 20%. So 1 tolak 20% lah. So dijual price at RM64. So masukkan semua RM5 dividend, RM64 the valuation of the preference share, tolak flotation cost, dapat 8.48%. So kalau kita compare 3 ni, so this one 8.96 untuk common stock, 7.53 untuk debt, dan 8 ni adalah paling rendah adalah kita punya instrument 2, iaitu kita punya
bond, because the lowest cost of capital. Mudah je kan? Okay, untuk decision ni, kita kena pastikan, kita tahulah macam mana nak kira setiap cost, cost of common stock, ada formula yang saya dah bagi. So, formula-formula ni penting lah. Dan macam mana nak mendapatkan bond ataupun stock punya valuation, iaitu price lah. So, price biasanya dia akan bagi very simple lah. So, macam contohnya this one, dia punya price adalah dia buat RM960. Ini pula sama juga price dia, dia jual patutnya RM80 tapi set ada discount 20% lower. So, satu tolak 20 lah, dapat RM64. Jadi buat decision dan justify, ini ada markah juga.